Menjelang kejohanan badminton berpasukan Asia BATC 2022, sandaran utama perseorangan lelaki Liu Zijia optimis skuad negara mampu untuk menempah slot ke final. Pemain itu yang kini bergerak secara profesional telah kembali bersama Persatuan Badminton Malaysia BAM untuk memulakan latihan semalam. I think to be honest, saya pun tak nak pressure team saya, saya pun tak nak pressure diri saya, but from the lineup, I think at least our target will be final lah. Yes, because considering the other teams, they just send the second lineup, and we send our best teams in this BATC, so I think our target at least in final lah. Walaupun terpaksa berdepan laluan sukar bertemu pencabar kuat, Zijia yakin dirinya dan barisan pemain negara yang lain sudah melakukan persiapan yang cukup untuk merealisasikan sasaran mara ke final sekaligus menempah tiket automatik bagi pusingan akhir Piala Thomas. Dalam aksi BATC 2020 di Filipina, skuad lelaki negara tewas 1-3 di pentas final kepada juara 3 kali Indonesia. Kali ini Malaysia yang merupakan tuan rumah telah diundi dalam kumpulan B bersama Singapura, Jepun dan Kazakhstan, manakala kumpulan A pula dibarisi Indonesia, India, Korea Selatan dan Hong Kong. BATC 2022 akan membuka tirai pada 15 Februari ini di Pusat Konvensyen Setia Siti Shah Alam.